Okay, ni. Wah, tu betul lah. SPL 12. Soap ni saya. Tak ada soap. Kan? Yeah. Kita bagi sabun je lah yang. Sabun je cantik tu. 20 ml. Lawat. Takut. Takut. Ha? Banyaklah makanan kat sini yang online tak pergi pun ni. Yeah, wuih, tengok ni. Wah, lah wuih. Sikit eh? Haa. Wuih, macam macam duduk dekat France pula kedai ni. Usap borong lah. Nak ah. Ini nampak kita masuk sini syok eh. Ya. Yeah. Dia. Ah. Memang ah. Ho. Ingin Europe dah pergi China sebenarnya. Sini je. You buy borong kasut. Sial. Mami, power lah. Harganya berapa? Ha? Ni. Tak boleh beli hanya satu kot. Kau macam kat kenanga tak boleh beli satu. Tanya lah. Ni ke? One more than eight. Pusat borang kasut kat Turki, bosku. Bini yang masih nak borang kasut. Habis bini aku nampak ni dia nak borang kasut pula. Tapi kasut di sini saiz besar lah. Bagus lah. Dia ikut saiz UK. Dia ikut saiz Europe, sorry. Thank you.
lambat. Lambat. Dia jatuh ke kamera. Mana? Oh. La haula wala. Macam mana boleh jatuh? Sana, sana. Aku nak check kamera aku dulu. Masya-Allah. Kan tu. Aku makan ni pun tak lagi tau. Tapi tak apalah, ambil aku, aku power je. Lama wasak lah aku. Jual lah kang dia. Tak ada. Ikan mekara ni. Dia buat apa tu? Buang pulang? Buang pulang. Ya, malasana syurusul karik ya. Luar biasa. Belakang tu tengah tulis-tulis. Eh? Hilang. Tu adik. Tak apa, Yana nak beli, kita tunggu sini lah. Yana ni.
Ui, view ni cantik lah. Arik, berani Arik. Dia kena lompat ni. Serius lah? Ini lawa. Ni apa? Bismillah. Ni keliru, jadi. Oh, naik macam ni. Best lah. Tak penat. Dia tak apa, lagi sampai dekat dia dalam masuk dalam app nanti aku snap dengan gambar. Ini video lah. Video kan? Ha. Jom. Jom pergi ke taksi. Jangan ambil gambar lu. Gambar? Aku tak pandai ambil gambar guna ni. Tak, bukan. Woo!
Eh, ambil peluang, kena buli. Arik, mana video yang Arik? Hilang lah. Cantik dia ambil gambar. Ini gini. Bisa betul-betul. Yana, Yana. Tak, tapi kenapa dia macam, dia orang macam tak. Ini lain macam. Kau nak ke? Oh yo. Apa nama trend kat bawah? Itu yang tak beli tu. Sepatutnya. Nah, ayah. Aku tak ingat dah pergi dengan air. Hari, you know. Malam ni mungkin lagi ramai kat sini. Apa tu tak boleh tu? Kau tengok dia pakai merah ni kau. Cantik. Best sikit tu.
Ya. Yeah. Esok apa plan? Esok tu tanya tu. Taiko. Tanya Taiko. Fish to the fish to Yana, tepi. Oh. Tak. Kat sini mahal. Oh, ya. Kat sini mahal. Boleh masuk tak? Sejuklah. Dalam panas. Dah. Panas, panas, panas. Dalam panas tak? Nak panas. Dalam panas? Ya. Nak buat sejuk. Tak ada complication lah. Ada satu lagi yang dekat lorong depan sana ni entah tu. Yo Yana. Ni macam dekat Beijing dulu. Ini tak scam ni. Ini memang scam. Mari. Ini tak boleh buat bincang ni. Jaket tu bergaya tapi tidak membantu untuk hilang-halang sejuk. Ya ke? Ya. Ya, congak. Panggi galen lama Christian awal-awal ni kan zaman mesin tu kan maksudnya dia bermasyarakat. Tak minat lah aku Arik. Jom. Sini lah, jom. Jom. Jalan dia 1,000.
Belum ni lagi. Belum lagi. Tak ada. Tapi je macam macam. Yani. Yani. Acaba hangisi doğru söylüyor? Bence bu doğru. Bu da. Gel ya. Ya ini re. Ada apa ni? Jom lah, kita patah balik sana. Nampak benda yang sama je. Aku bukan orang yang sama lah, eh cantik ni. Makan pasti. Merhaba, please. Ya. Kereta bawah lagi kan? Dediler ki, şimdi dur bu adam yayın yapıyor. Bir de kayıtlı ama sesini çıkart. Buyur abi. Thank you.